Assalamualaikum. Hari ini syarah seorang ulama yang menjadi kesayangan umat Islam khususnya di Indonesia dan Malaysia. Beliau ialah Sheikh Al-Jabir yang telah meninggal pada 14 Januari. Nama penuh Sheikh Al-Jabir ialah Ali Saleh Muhammad Al-Jabir. Beliau lahir di Madinah 3 Februari 1976 dan beliau adalah pendakwah dan ulama yang berkewarganegaraan Indonesia. Beliau telah dididik oleh ayahnya sejak kecil lagi dan ayahnya seorang yang tegas dan sangat taat dalam beragama. Sheikh Al-Jabir sewaktu kecil dia dididik dengan menjaga solat, menghafal Al-Quran dan tidak heranlah bila beliau baru berusia 11 tahun telah menghafal Al-Quran 30 juz. Sheikh Al-Jabir sekolah rendah di Madrasah Ibtidaiyah pada tahun 1989 dan menyambung pengajian Sanawiyah Al-Aliyah sekolah menengah pada tahun 1995 sehingga 1997. Setelah tamat sekolah menengah, Sheikh Al-Jabir pun menuntut ilmu dengan banyak meluangkan masanya belajar Al-Quran di Masjid Nabawi di Madinah dan beliau diajar oleh guru-guru yang tersohor di Madinah. Setelah banyak belajar dan mendalami Al-Quran, dia mula mengajar sebagai guru tahfiz Al-Quran. Selain itu, Sheikh Al-Jabir juga selalu menjadi imam di salah satu masjid besar di Madinah. Dan pada tahun 2008, beliau datang ke Indonesia untuk ziarah kepada datuknya di Jawa Tengah. Pada umur 28 tahun, beliau bertemu dengan isterinya iaitu Ummu Nadia dan Sheikh Al-Jabir berkenan dan berkahwin dengan Ummu Nadia dan dikurniakan cahaya mata pada tahun 2017 iaitu seorang lelaki bernama Fahad Al-Jabir. Sahabat semua, di Lombok beliau menjadi imam dan khatib di Masjid Al-Muttaqin dan juga ditugaskan menjadi guru tahfiz di Islamic Center di masjid tersebut dan beliau mula dikenali di Jakarta setelah menjadi imam solat tarawih di Masjid Sunda Kelapa dan beliau memperbaiki bahasa Indonesianya agar mudah berdakwah. Dan pada tahun 2012, ia rasmi diberikan kewarganegaraan Indonesia oleh Presiden Susilo Bambang Yudhoyono kerana beliau berjasa dan dengan dakwah yang beliau lakukan di Indonesia. Beliau terkenal dengan menjadi juri hafiz cilik dan memenuhi undangan ceramah agama di layar kaca Indonesia. Kehadiran beliau disambut baik oleh rakyat Indonesia yang menonton kerana penyampaian Sheikh Al-Jabir yang mudah diterima dan difahami dengan senang. Dan beliau mengasaskan Yayasan Sheikh Al-Jabir untuk penghafal Al-Quran di Jakarta dan menyebarkan dakwah di seluruh Indonesia. Sheikh Al-Jabir juga belajar ilmu bela diri, pencak silat, tapak suci di Putra Muhammadiyah dan digelar sebagai pendekar pencak silat pada tahun 2016. Beliau juga pernah dikecam dan diserang sehingga cedera pada tahun 2020 yang mana beliau ketika menyampaikan ceramah hampir ditikam oleh seorang remaja. Sheikh Al-Jabir juga pernah didapati positif COVID-19. Setelah sembuh daripada COVID-19 pada 14 Januari 2021, beliau meninggal dunia dan semoga rohnya dicucuri rahmat Allah Subhanahu wa taala. Semoga Allah beri kebaikan akhirat, meridhai dan menyayangi beliau.